30 berapa tahun? 30 tahun dah batuk. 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 Tak berhenti. Dah berhenti sikit-sikit gitu lah kuat berhenti dulu. Tu. Rokok kuat. Rokok tu buku sehari. Bungkus hari. Lepas lagu mana batuk saat ni tu? Kok 30 tahun tak berhenti tu? Tak batuk lagi kan kira-kira. Setengah je. Ha. Dah setengah jam makan ubat tu tak batuk lagi. Tu. Berapa pun tak pasal tekan tu. Tak ada. Oh, jadi alhamdulillah. Curik sikit lagi. Biasanya kita stick rokok ni sebelum pada makan ubat dia batuk. Tapi minta. Kalau enjin oping ni. Oh. Boing sekali.